Autism ni dia melibatkan how otak mereka berfungsi dan memproses maklumat, menerima dan memproses maklumat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke podcast edisi khas Bicara prihatin yang bertajuk Dari Bilik Najah ke Dewan Kuliah Inspirasi Pelajar Autism saya Muhammad Anwar bin Abdul Ghani merupakan moderator untuk podcast ini. Podcast ini dibawakan khas untuk kita memahami perjalanan dan, dan inspirasi pelajar autism dari alam persekolahan sehingga melangkah ke Menara Gali. Bersama kita, dua panel yang cukup berpengalaman dalam bidang pendidikan khas. Panel yang pertama, Dr. Muhammad Syazwan Zainal yang merupakan penyelaras makmal pembelajaran autism Fakulti Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia Manakala panel yang kedua iaitu Prof. Dr. Ruzita bin Moh Muha binti Muhammad Amin yang merupakan ketua unit perkhidmatan OKU di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia Selamat datang Terima kasih Terima kasih Jadi kita akan mengupas tajuk dari bilik darjah ke dewan kuliah inspirasi mak, -mak uh, inspirasi belajar autisme. Jadi, saya akan mulakan dengan Dr. Syazrul. Seperti yang kita sedia maklum, uh, universiti Kebangsaan Malaysia mempunyai satu institusi pendidikan yang unik iaitu makmal pembelajaran autisme. Jadi, mungkin doktor boleh kongsikan uh, pengenalan, hmm. objektif penubuhan, latar belakang dalam masa yang sama. Apakah perkhidmatan okay, yang disediakan di Mahkamah pembelajaran? Terima kasih uh, kepada Saudara Anwar yang merupakan juga pelajar Prasiswazah uh, Fakulti Pendidikan Bidang Pendidikan khas uh, Terima kasih juga Prof sebab uh, bersama kita hari ini uh, Sebelum saya menjawab soalan itu, saya rasa saya kena Bagi kredit lah kepada pihak UPSKAU uh, Atas inisiatif khas khas ini Uh, untuk satu salah satu, satu usaha untuk kita advokasi berkaitan dengan autism dan juga OKU secara umumnya. Baik, uh, um, berbalik kepada soalan tadi, saya rasa kita tidak terlalu formal lah, eh, uh, lebih santai uh, dan kita lebih relax. Um, untuk menjawab soalan tadi berkenaan dengan makmal pembelajaran autism, saya uh, takut juga bila katakan institusi pendidikan dalam uh, UKM ni satu nama yang nampak kak um, tapi saya rasa itulah salah satu uh, uh, produk uh, di UKM kita ada makbar pembelajaran autism uh, di mana uh, salah, kalau uh, secara uh, sejarahnya dia bermula pada tahun 2008 uh, eh, di mana uh, salah satu klinik iaitu kita punya founder eh, iaitu yang pembelajaran autism ni Profesor Madian Dr. Astaturan Uh, mempunyai iklan pendidikan uh, jadi uh, maka daripada situ pada tahun 2008 maka tertubuhnya lah Mahmah Pembelajaran Autism UKM so itu uh, permulaannya lah dan uh, kita berkembang Alhamdulillah sehinggalah ke hari ini uh, kita masih lagi kekal uh, dan saya merasakan Mahmah Pembelajaran Autism ini relevant sebab uh, fokus utama kita adalah memberikan perkhidmatan intervensi awal Eh, kepada kanak-kanak yang telah didiagnose uh, autism Jadi uh, di Mama Pelajaran Autism uh, Kita ada kanak-kanak seawal umur 4 tahun Dan kita memberikan perkhidmatan uh, Kepada sehingga umur 15 tahun uh, Di mana kita ada dua sesi ataupun dua program Yang di sebelah pagi kita sediakan program intervensi awal uh, Lebih berfokus kepada kanak-kanak Umur 5 tahun, 4 tahun dan di sebelah petang adalah provokasional. Sebab tu kita buka sampai umur untuk belasan tahun. Jadi sebab kita ada dua uh, service ataupun dua jenis pendidikan, uh, di mana uh, dua program yang berbeza lah, tetapi di premise yang sama. Jadi setakat hari ini, alhamdulillah kita telah mempunyai sekitar 60 uh, murid autisme termasuk pagi dan petang, dan uh, kita dibantu dengan hampir 15 orang guru dan staf lah bagi uh, memenuhi aspirasi makmah pembelajaran autism dalam memberikan perkhidmatan intervensi awal kepada golongan autism. So saya rasa itu uh, mungkin dapat menjawablah untuk sesi awal ni. Yep. Jadi kita boleh lihat tadi uh, makmah pembelajaran autism uh, menyediakan perkhidmatan intervensi awal dan sebagainya. Jadi dari sudut DUIA sendiri Prof, kita sediak maklum di UIA merupakan salah satu universiti yang menjadi model kepada IPT yang inklusif Jadi uh, dalam masa yang sama UIA juga ada unit perkhidmatan OKU yang merupakan tonggak utama kepada IPT yang inklusif Jadi mungkin Prof boleh ceritakan uh, pengenalan unit perkhidmatan OKU di UIA dan boleh sertakan juga inisiatif-inisiatif inisiatif yang menggerakkan pelajar-pelajar masalah pembelajaran khususnya autism di UAE. Okay. Uh, terima kasih ya. Saudara Anwar. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya nak ucapkan terima kasih juga lah kepada pihak ya, dan UPS OKU kerana mengadakan siri perkas inilah dan saya rasa sangat penting kan seperti yang Dr. Syajar, uh, mengatakan tadi. Um, boleh berkongsi sedikit lah ya, tentang Uh, unit perkhidmatan OKU di UIA atau kita panggil disability services unit uh, sebenarnya kami ditubuhkan pada tahun 2012 lagi ya. uh, ketika itu ada sebenarnya ada uh, surat arahan ya, dari uh, pihak KPT penjaga pendidikan tinggi untuk semua universiti menubuhkan unit perkhidmatan OKU ini uh, tapi macam um, mana cuma beberapa universiti sajalah yang, uh, yang menubuhkan unit ini Uh, yang saya, saya, ingat saya ketika itu Yunus Melaya telah ada uh, USM negara pusat transformasi OKU dan uh, UISB lah kita tubuhkan pada 2012 kan uh, so sebenarnya ada arah ada sejak awal lagi ya tapi kurang mendapat sambutan lah ketika itu kan Okey jadi kami ditubuhkan ketika itu uh, sebab kan pelajar-pelajar kami pun sudah meningkat kan pelajar-pelajar OGU dan uh, kita juga ada uh, staff-staff OGU juga dan um, Uh, antara perkara yang kita titik beratkan adalah uh, kesejahteraan well-being. Kan bukan sahaja kebajikan sebab kalau kebajikan tu sebab sebelum ni apa-apa berkaitan dengan OKU diletakkan di bawah unit kebajikan. Tapi sebenarnya uh, sedikit susahlah untuk unit kebajikan untuk membantu pelajar OKU sebab kita kita faham ya, keperluan pelajar OKU ni kita kena kita kena ikut uh, keperluan setiap kategori itu sendiri dan setiap pelajar itu sendirilah kan nak jadi unit okey unit kebajikan ni terlalu ramai pelajar yang terpaksa jaga beribu-ribu kan jadi tidak apa tu tidak praktikal lah untuk mereka yang menjaga pelajar okey jadi kita ketengahkan uh, yang kita perlu unit okey ni uh, disebabkan juga pengalaman saya sendiri ya saya juga seorang OKU jadi ketika saya membuat uh, pelajar pelajaran uh, untuk peringkat master dan PhD di Amerika ketika itu ya, tahun 80-an ya, semua universiti, setiap universiti Memang ada unit OKU dia. Memang OKU, unit OKU sendiri. Sebelum saya pergi pun saya dah contact unit OKU tu untuk membantu mendapatkan rumah, mendapatkan transportasi dan sebagainya lah. Jadi saya impikan lah, oh patutnya kita ada lah unit ni di Malaysia kan. Jadi Alhamdulillah kita berjaya tu bukan di UIA dan kita cubalah, kita cuba replikasikan semula apa yang apa tu dilaksanakan di luar negara untuk kita kita pelajar dan kita kita laksanakanlah di Malaysia kan kita sebab pelajar-pelajar kita pun uh, keperluannya sama ya? dengan uh, pelajar OK yang lainnya so kita perlu kita perlu cater to their needs kan uh, jadi di sana kita kita bantulah untuk yang kita kita kategori kan di setiap kategori tu berbeza-beza lah keperluannya kan kalau fizikal tu dari segi infrastruktur, dari segi mungkin apa tu peralatan mungkin memerlukan kursi elektrik dan sebagainya kan tapi tak yang pembelajaran ni dia adalah invisible disability kan, invisible disability mm -hmm. Jadi kalau kita tengok mereka memang nampak macam kerja biasa je uh, uh, Orang pun tak tahu yang mereka ada impairment kan Sebab impairment mereka tak kelihatan Jadi di situ um, inisiatif kita lebih kepada uh, menukar mindset Menukar mindset kan dan juga kita create uh, putu awareness dan juga empathy lah empathy. Sebab awareness ni ramai yang hmm, tak aware ha. Dari segi kesedaran tu ramai yang sedar kan, okey okay, hmm. wujud tapi dari segi empati itu, kurang uh, Dia ada perbezaan kan antara empati dengan, dengan uh, simpati Kita tak nak simpati lah. Sebab simpati itu sekadar kesan kan Tapi tak buat apa-apa okay? Tapi empati itu kita meletakkan diri kita di tempat mereka Jadi kita Cuba rasakan apa kesukaran mereka Dan kita cuba uh, Cari jalan macam mana kita nak bantu Menyelesaikan masalah mereka kan Jadikan mereka independen Kita empower mereka kan Kita mengupayakan dan memperkasakan mereka lah. So, itu, itu, kita punya, uh, tujuan. Jadi kita bantu dari segi peralatan, ya, untuk mereka yang peralatan. Kita bantu dari segi sokongan uh, teaching and learning. Jadi kita beri juga apa tu maklumat ni, kita share maklumat ni dengan dengan bicara, ya, dengan pelajar-pelajar baru. pelajar baru, uh, pelajar baru so, setiap kali pelajar baru masuk, kita akan ada satu slot lah, uh, di UIA untuk kita bagi penerangan kepada pelajar-pelajar tentang Uh, betul OKU okay, kan. Dan kita panggil lah pelajar-pelajar kita untuk bagi sharing session. Jadi mereka lebih memahami apa yang mereka lalui kan. Kesukaran apa yang mereka lalui, macam mana mereka boleh jadi apa tu, macam mana mereka boleh bantu lah sebagai sahabat-sahabat uh, mereka akan, akan mereka yang OKU okay, kan? Itu antara lah. Terima kasih Prof di atas penerangan yang berkaitan uh, penubuhan dan pentadbiran uh, unit perkhidmatan OKU di jadi uh, doktor bercakap berkaitan dengan autisme. Mungkin hmm. para penonton tak tahu. Ah hmm. uh, autisme ni macam mana. Jadi kita uh, so soalan saya kepada prof adalah apakah uh, ciri yang berbeza hmm. yang ada pada pelajar uh, autisme? Hmm. Adakah dari segi tingkah laku, komunikasi hmm. ataupun cara bersosial hmm. dan sebagainya. Jadi mungkin doktor boleh terangkan. Okay. Baik uh, saya bersetuju tadi uh, Prof pun ada sebut eh, Autism ataupun kategori untuk masalah pembelajaran ni Dia bukan fizikal, Disabiliti yang kita boleh nampak melalui uh, Bentuk lah luaran um, Dia agak sukar kalau kita Tidak memahami Apa yang bezanya individu autism Dengan individu tipikal Jadi kalau kita tengok dari segi Secara akademiknya Dari segi istilah ataupun Nak mengklasifikasikan murid autism ni, dia ada dua saja, mm. iaitu uh, masalah ataupun isu dalam komunikasi, sosial komunikasi dan yang kedua adalah repetitive behaviour lah tu secara umum eh? tapi kalau kita lihat dengan secara lebih mendalam ciri-ciri um, yang lain seperti mungkin kita katakan mereka ada masalah dari segi penumpuan eh? ataupun eye contact eh? uh, dan juga dari segi bagaimana mereka mengawal ataupun menguruskan emosi ya. Eh? sebab tu kita biasa ada sebut kataan orang selalu, oh, dia tantrum tu, the tantrum kan, itu itu kalau kata, senang nak kata bahasa pasal lah, eh, bahasa pasal untuk kita mengenal uh, murid autism, selain daripada itu antara sebab kita tak nak terlalu formal ataupun hmm. akademik sebab kita nak advocate kan dan kadang kita boleh lihat juga dari segi uh, dia ni suka kepada pattern contoh pattern kalau kita nak faham sebagai salah satu contoh dia suka susun tu secara teratur kadang kadang itu adalah secara uh, bagaimana dia memproses sebab uh, memproses pemikiran dia sebab autism ni dia melibatkan how otak mereka berfungsi dan memproses maklumat menerima dan memproses maklumat ha, so mungkin mereka lebih suka dalam bentuk benda yang tersusun ataupun saya kata biasa orang sebut juga OCD orang kata OCD ni orang tu tak suka kalau cawan ni macam ni dia nak cawan tu macam tu sahaja sepanjang masa kan um, mungkin saya tak berani nak apa, uh, sebab mungkin itu dari perspektif klinikal uh, ataupun benda lain ya. tapi uh, dari perspektif pendidikan, saya melihat not necessary OCD itu adalah autism saya tak boleh kata hmm. itu sebab kadang-kadang mungkin uh, sifat manusia ini dia berbagai ya. uh, jadi kadang-kadang memang dia suka benda itu dalam keadaan teratur, itu memang sifat dia tapi kita tak boleh katakan oh, OCD adalah autism tapi ada juga ada Mungkin juga. saya boleh jelaskan, adakah uh, kanak-kanak ataupun pelajar autism hmm. mempunyai etika laku yang sama? A kalau hmm. tingkah laku, contohnya ada 10 orang kanak-kanak hmm. autism, adakah hmm. setiap akan ada tingkah laku yang hmm. sama? Ataupun uh, berbeza? Pasti ni berbeza. Okay. Sebab tu, kalau kami di Mahamah pelajar Autism, sebab tu dalam kita perlu memperkasakan rancangan pendidikan individu. Yeah, RPI, mau di Mama Pembelajaran Autism memang kita setiap 6 bulan akan uh, berjumpa dengan parents eh, untuk uh, update dan kita revise semula RPI itu uh, sebab pembelajaran itu adalah bersifat individu masalah, kita tak sebut masalah kita mesti uh, kesukaran ataupun spektrum mereka ni berbeza-beza, murid A murid B, murid C uh, approach yang perlu digunakan perlu berbeza sebab kita tak boleh kata approach A boleh digunakan untuk murid B, murid C dan lain-lain. So kita perlu melihat kepada bagaimana murid A. Mungkin dia ada isu dari segi hanya tingkah uh, laku ataupun emosi tapi kognitifnya bagus. Dan mungkin yang B pula lain pula isunya. Mungkin dia ada uh, difficulties dalam pembelajaran, uh, masalah pengurusan emosi dan lain-lain. Jadi um, saya tidak bersetuju bahawa 10 orang uh, jadi isu dia sama dan pendekatannya, intervensinya adalah sama. Bagi saya dia totally wrong. So, uh, itu yang dikatakan, uh, kata balik pada soalan yang tadi, uh, autism ini dia besar, wide dia punya, uh, apa kita nak mengenal, uh, dia yeah. punya sangat besar. Uh, jadi uh, kita perlu membuat pendekatan yang lebih untuk individu, memahami dari dari peringkat kanak-kanak sampai lah ke universiti. Saya okay, yakin UAE pun uh, bila ada pelajar autism kita perlu lihat apa strength, apa weaknesses dia So daripada situ kita akan ambil, menjadikan dia sebagai opportunity untuk kita uh, menyediakan uh, plan yang sesuai untuk setiap ini Terima kasih kepada Dr. Jadi, atas uh, sedikit pengenalan yang membezakan pelajar autism dengan pelajar tipikal